Saya nak Mahmoud Timbalan Menteri uh, nyatakan apakah maksudnya sosial, uh, social media development itu Social media itu ialah Twitter dan Facebook, kedua-duanya percuma Tadi kata ada perlukan pegawai dan sebagainya untuk masuk uh, info, ada kontes dan sebagainya Okey, saya terima itu Tetapi adakah itu memerlukan 1.8 juta untuk update Facebook? Saya nak tahu pecahan kos itu, berapa pegawai yang digaji? Berapa gaji kepada seorang pegawai yang masuk data-data ini? Takkan 1.8 juta diperlukan untuk mengaji beberapa pegawai untuk masuk konten. Data entry saja, data entry club berapa satu orang? 2000, 2500. Mengapa 1.8 juta diperlukan? Saya masih maintain bahawa ini adalah satu perbelanjaan yang paling scandalous dalam tourism ministry. Dan saya nak pecahan. Pecahan kos tu. Boleh tak Timbalan Menteri bagikan satu justifikasi pecahan kos berapa pegawai yang ditugaskan berapa apa ni kaki tangan yang digaji yang diambil daripada sektor swasta untuk update Facebook ini sebab saya rasa ramai anak-anak muda di luar yang nak, yang berminat bekerja untuk tourism Ministry ada dapat 1.8 juta untuk update konten ini tolong bagi jawapan terima kasih uh, minta penjelasan Menteri terima kasih yang Muhammad ini bukan untuk pegawai ini untuk uh, ejen yang dilantikkan oleh itu ejen yang dilantikkan adalah anak-anak muda di luar yang mahir di dalam IT, dalam komputer. Mereka lah yang buat. Tolong bagi berapa berapa apa ni? Ejen ini mengambil berapa pegawai? Berapa kaki tangan dia ambil? Untuk untuk charge 1.8 juta kepada Tourism Ministry. Berapa kaki tangan dia ambil? Boleh justifikasi. Sebab saya rasa sampai hari ini walaupun isu ini sudah 6 bulan, tak ada satu justifikasi. Begitu mudah kita bagi kontrak kepada syarikat ini tanpa tanpa apa-apa persoalan, 1.8 juta ambil beberapa pegawai dia untung beratus kali ganda. Berapa dia make cost daripada 1.8 juta itu berapa dia digunakan untuk mengaji berapa kaki tangan? Boleh bagi jawapan itu tak? Sebab saya rasa ramai orang yang berminat. Tak. Ini menjadi satu bahan ketawa seluruh dunia. 1.8 juta untuk buat beberapa Facebook. It's a scandalous. Yang Muhammad. Apa yang kita buat adalah strategi untuk menarik minat pelancongan datang. Berapa pelancong datang ke negara kita? Pelancong antara bangsa. Oleh sebab apa yang kita buat seperti inilah yang mereka boleh tahu melalui web page. Kadang-kadang ejen-ejen pelancongan mereka tidak buat promosi dengan berkesan. Saya sudah sebut tadi. Seperti uh, pemasaran eko pelancongan. Kononnya mereka menggunakan ekor pelancongan sebagai satu marketing strategi. Tapi apabila sudah masuk ekor pelancongan, aktiviti ekor pelancongan tidak sesuai lagi untuk mereka. Kena kefahaman. Jadi strategi seperti ini juga kita buat. Oleh itu, yang penting adalah 1.8 juta ringgit dibandingkan dengan 56.5 bilion ringgit yang kita perolehi dulu ini adalah peanuts. Saya M kalau Menteri, dapat minta penjelasan lebih lagi peruntukan hmm. ataupun bajet untuk kementerian ini supaya kita buat lebih efektif lagi apa yang seharusnya dibuat. Terima kasih. Tak, jangan yang bermati mati barang menteri bandingkan apple dengan orange. Bukannya 56 bilion itu pulangan kepada pelancongan, sektor pelancongan. Datang daripada 1.8 juta punya perbelanjaan. Kalau begitu semua yang kalau 1.8 juta itu boleh menarik 56 bilion punya pulangan. Saya rasa semua perbelanjaan periklanan yang lain tak perlu lagi. Tetapi yang sekarangnya jangan kita justify sesuatu yang yang tak boleh dijustify, justifikasikan. 1.8 juta untuk mengambil beberapa kaki tangan untuk update konten dalam Facebook itu adalah satu pemborosan yang keterlaluan. Satu apa ni penyalahgunaan wang dana awam. Saya nak tak tahu kos dia, breakdown. Mengapa susah sangat kementerian nak bagi breakdown kos tu? Tanya ejen itu, mengapa 1.8 juta, berapa kaki tangan dia ambil? Berapa satu orang gaji, uh, dibayar gaji? Berapa kaki tangan update konten setiap hari? Takkan perlukan 100 orang untuk update beberapa Facebook tu? Tak boleh bagi breakdown ke? Terima kasih yang Muhammad. Terima kasih. Uh, Tetapi, yang Muhammad, timbalan menteri, Yang Muhammad, daripada Perbahasan original yang Muhammad tidak sebut satu, pecahan satu, satu, ya, Dudu, supaya kita, dulu, kita boleh buat pecahan kos untuk yang Muhammad sekarang yang Muhammad se sebut saya tak ada pecahan seperti ini statistics yang Muhammad statistics kita kena perlukan statistik dan data yang uh, amat bagus bukannya hanya based on rhetoric saya tidak mahu dengar rhetoric yang bercakap rhetoric ini rhetoric itu tetapi tidak dilaksanakan dalam perbahasan saya saya ada tanya breakdown cost cost breakdown tetapi ya. kementerian berapa kali saya suruh tanya tak ada bagi tapi, saya pun dalam, dalam soalan ini yang dalam Muhammad, soalan disuruh saya tidak tanya. tanya tapi tak pernah kenapa yang rohma tidak tanya, tapi, tak dia, tanya? Dia, tak Semalam ni jawab perbahasan uh, breakdown tu saya nak kalau tahu kalau yang Muhammad tanya saya saya cari breakdown sekarang tak, kalau te, sekarang saya bangkikan takkan pegawai tak boleh bagi apa ni uh, jawapan bertulis dia pun ha, kena minta notis sekarang bagi. semuanya lah. data ini Eh, bagilah, kalau dia kalau Muhammad ada, bagilah. Pegawai Apa, dengar. Susah sangat. Break Pe, pegawai dengar. Yang Sebab Muhammad ini tak, okay. tak boleh justify. Down. Kementerian tak boleh justify 1.8 juta. Satu pemborosan. Satu Saya beri yang gunaan Muhammad wang dana break awam. Break nanti. Tak boleh justify. Okay, itu Muhammad. sebabnya tak ada jawapan. Okay. lagi soalan. Ada Tiga ada. lagi soalan yang Muhammad Timbalan Menteri. 20% untuk Expo Malaysia International Tourism Expo. Reggae Mansion, mengapa direct nego untuk, eh, untuk... Itu belum. Uh, saya belum sampai lagi. Saya baru jawab ini. Allah yang berhormat. Bertenanglah. Kalau kita tidak bertenang, macam mana fikiran kita nak bertenang? Dan sebagai politician, macam mana berkempen? <laughs> yang berhormat? Okey, ya? Ha? ada. Okey, seterusnya. Yang berhormat tanya tentang My International Malaysian International Tourism Expo. Malaysian International Tourism Expo yang akan dilaksanakan oleh uh, sektor swasta, yang akan dilaksanakan oleh sektor swasta, Kementerian Pelancongan uh, mengapel bahagian di dalam pelancongan Expo ini melalui tagline MICE, M -I -C -E, yaitu Malaysian International Convention and Exhibition. Oleh itu, kerana kita tahu melalui tagline My sini pelancong luar negara akan ramai datang. Itulah sebabnya kita menyokong kos hanya untuk penyewaan tempat itu saja, tidak melebihi 20% kos sebenar. Tidak melebihi kos sebenar 20%. Itu saja yang uh, satu Prosi. Setuju ke tidak Kementerian Pelancongan buat satu kenyataan minta DBKL sekiranya Reggae Mansion ini masih meneruskan dasar itu ataupun praktis itu, lesen itu ditarik balik uh, serta-merta. Sebab benda ini kita tak boleh tolerate. Ini satu diskriminasi yang akan menjatuhkan imej negara seolah-olah negara kita mengamalkan dasar apatai. Ini sepatutnya satu tindakan serta-merta daripada Kementerian Pelancongan. Kalau Kementerian Pelancongan tak ada kuasa, buat satu kenyataan, minta menteri tulis kepada Datuk Bandar Kuala Lumpur, tarik balik lesen uh, Legemention ini. Sekiranya Legemention ini tak mahu uh, menarik balik dasar mereka, sebab ini satu dasar yang begitu diskriminasi yang saya rasa rakyat Malaysia tak boleh terima. Pelancong akan menja menjatuhkan imej negara kita di kalangan pelancong daripada timur tengah dan India. Adakah kita mengamalkan dasar diskriminasi dalam negara kita? Mengapa tidak satu tindakan setemata? Tarik balik lesen itu. Terima kasih yang berhormat. Kita akan uh, menyarankannya kepada DBKL. Walaupun kita tidak ada kuasa untuk itu, kita akan menyaran DBKL untuk membuatkannya. Seterusnya, uh, laporan audit. Terima kasih, Tuan Tumpul Saya rasa kita kena balik kepada persoalan pokok. Persoalan pokok dalam dalam dalam, dalam hal ini ialah... Mengapa dalam laporan ketua di negara dikatakan, mengapa pengiklanan-pengiklanan itu dilakukan melalui direct negotiation, bukannya open tender yang tidak diluluskan oleh Kementerian Kewangan. Ini tidak mengikut prosedur tata cara ke kewangan. Bagaimana yang berhormat Kementerian tahu bahawa direct nego ini lebih murah daripada open tender, walaupun benda itu belum di open tender. Mana tahu lebih mahal. Bagaimana Kementerian boleh justifikasikan bahawa ini direct nego lebih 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 murah daripada open tender. Ini tak masuk akal. Ini bukannya satu best practices. Adakah semua kementerian pelancongan di seluruh dunia mengamalkan dasar ni direct negotiation? Tolong jawab. Sebab kita tengok negara-negara lain yang mengamalkan best practices, best practices ini, mereka mengamalkan tender terbuka dan bukannya direct nego. Bagaimana kementerian boleh justifikan bahawa direct nego lebih murah? Yang Muhammad, audit ada speciality mereka sendiri. Mereka adalah auditors daripada latar belakang hingga ke latar hadapan. Auditors mesti ingat, auditors daripada ilmu pengetahuan. Auditors mereka juga manusia biasa. Siapakah di sini yang saya ingin tanya? boleh jadi spesialis di dalam semua bidang. Tidak. Jadi begitu juga dengan pegawai audit. Mereka berhak menegur. Mereka berhak menegur supaya jawapan untuk apa yang dilakukan oleh kementerian-kementerian yang lain juga dijawab dengan Betul. Adakah yang Mbak Timbalan explanation. Menteri explanation. cakap laporan audit ini tak betul? Daripada Kalau cakap tak betul, Mereka tak setuju kementerian, tak setuju dengan laporan 2, audit negara, cakap dalam tema ini buku. bahawa laporan ketua di negara ini tak betul, tak tepat, salah. Ini Kementerian Kewangan tidak bersetuju dengan laporan Ketua Audit Negara. Jawab dalam Saya jalan. sudah cakap tadi, direct booking. Apa dia direct booking dalam televisyen? Maksudnya laporan Ketua Audit Negara Kalau tak boleh, Muhammad tak boleh dipercayai. Agent pelancongan Adakah laporan Ketua Audit Negara tak boleh dipercayai? Yang berhormat tidak ada televisyen station. Yang berhormat so, Timbalan Menteri, jangan tunjuk tujuh jari Jangan you tujuh jari cost, macam, you your you jangan your jari macam, macam ni. Jangan tujuh jari profits, macam ni. Harga lebih yeah, tinggi. Ini bukan satu Malaysia, jangan tujuh jari macam ini ni. Ini saja. Itulah. Ha. Jangan tujuh-tujuh jari. Saya ya. tanya. Ya. Adakah timbalan menteri cakap bahawa laporan Ketua di Negara ini salah, tak tepat? Ha. Kalau cakap begitu tak payah kita buat laporan Ketua di Negara macam ni. Kementerian Pelancongan tak setuju, tak kita terima. Kita buat tak apa payah ketua yang kita di buat, buat daripada uh, kajian. Laporan hasil macam penyelidikan. Tahun hasil depan kajian. tak payah, tak payah ada laporan yang Ketua Muhammad di Negara. Perlu buat uh, penyelidikan dan kajian juga.